wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala. Terima kasih tuan-tuan sekalian ikuti kuliah kita yang saya adakan secara serta-merta ni ya. Sebab tu kita nak sebut tentang hukum bersiwak dalam bulan puasa. Hukum bulan puasa, menelan air liur adalah harus air liur sendiri dengan syarat air liur yang khalis, air liur yang pure dari dalam mulut kita. Tidak masuk air liur yang pure ialah air liur yang bercampur dengan apa jua sekalipun, walau darah daripada gusi kita sekalipun. Termasuk juga air liur yang sudah tidak dikiranya khalis ialah apabila air liur yang sudah keluar daripada batas mulut kita. Batas mulut kita ialah apa? Bibir kita tutup begini. Air liur sudah keluar, masuk balik, maka kita telan, batal puasa kita. Telan batal kita. Termasuklah air liur yang ada pada kayu siwak. Kita bersiwak, ada air liur. Kemudian kita siwak lagi, air liur ni ikut masuk, batal puasa kita. Jadi jaga-jaga kalau yang nak sembahyang duha ataupun sembahyang sunat berulang-ulang dalam bulan puasa, kita dah pakai sembahyang yang pertama, kita dah pakai siwak, dah basah. Sembahyang yang kedua, kita siwak lagi, air yang basah pada kayu siwak itu akan campur dengan air liur dalam mulut kita, kita telan, batal puasa kita. Jadi yang kalau nak sembahyang yang kedua itu, sayugia pada sembahyang yang pertama itu, kalau nak siapkan 4 batang siwak lah kalau nak sembahyang duha. Kalau senang, tak nak takut gitu, tak nak takut, tak perlulah sampai 4 batang siwak. 1 batang siwak, kadang dalam bulan puasa kita pakai sikit saja buat syarat, jangan sampai basah pun dia. Iaitu apa? Kita hanya siwakkan pada gigi kita saja. Cukuplah. Sikit aja, sikit calit pun dah dikira ada bersiwak. Bersiwak. Baik. Sembahyang duha. Sembahyang duha dah sembahyang 2 rakaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah basah tak? Tak basah pun. Tak basah pun. Lagi sekali. Sembahyang duha lagi rakaat kedua. Sembahyang yang kedua, ketiga dan keempat semuanya itu dengan siwak dah. Bukan hanya apa ini sembahyang itu ya. Tertelan airnya itu kita dalam puasa, batal puasa kita. Batal puasa kita. Baik. Jaga-jaga juga. Tentang kalau sembahyang tarawih, kita nak siwak. Setiap 2 rakaat 1 siwak. Bukan dah 20 rakaat mula-mula dengan 1 siwak. Maka menjadi amalan orang-orang alim, kalau mereka nak sembahyang tarawih, siwaknya mereka taruh di bawah. Kan syal kita taruh di bawah begini kan. Syal kita taruh di tempat sujud kita. Maka siwak ditaruh di sini. Begitulah dia lakukan oleh Habib Umar dan semuanya begitu ya. Letakkan di sini gini. Jadi kita nak lepas Assalamualaikum warahmatullahi fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Sementara Bilal baca, kita siwak. Masukkan balik. Tak kotor, tak kena abuk, tak kena orang, dan orang pun tak nampak dia macam bekas mulut kita begitu tak terdedah pun. Tutup, sembahyang, bangkit sembahyang. Jadi siwaknya ketika duduk. Kemudian kita bangkit. Siwaknya ketika duduk, kita bangkit. Soalnya yang penghabisan, terus siwak, masuk kocik. Begitu. Itu kalau sembahyang tarawih kita nak siwak. Baik, hukum siwak pada bulan Ramadan selepas waktu zuhur. Kalau kita tengok kitab-kitab fiqah, lepas waktu dalam bulan puasa, menghilangkan bau mulut adalah makruh. Kerana apa? Bau mulut orang berpuasa itu lebih harum di sisi Allah Ta'ala daripada bau kasturi. Bau liang tikaman orang mati syahid yang luka sampai mati syahid, liang tikaman itu baunya seharum kasturi. Bau harum itu macam bau kasturi, seharum bau kasturi. Namun bau mulut orang berpuasa itu lebih harum daripada kasturi. Begitu istimewanya dalam bulan puasa. Lebih harum daripada bau kasturi ya. Baik. Menghilangkan darah bekas orang kena tikam, hukumnya haram. Sebab itu orang-orang mati syahid tidak dimandikan, mayatnya tidak dimandikan. Kerana apa? Menghilangkan dia punya kesan dia, yang sedangkan baunya itu seharum kasturi. Bau mulut orang puasa, kenapa pula menghilangkannya tidak haram, hanya sunnah, hanya makruh saja. Sedangkan bau mulut puasa lebih harum pada kasturi. Menghilangkannya makruh. Menghilangkan liang tikaman orang, hukumnya haram. Sedangkan liang tikaman orang tu baunya dengan bau mulut lebih harum lagi. Bau mulut lebih harum. Menghilangkan bau mulut makruh. Menghilangkan kesan liang tikaman haram. Kerana kita menghilangkan liang tikaman itu adalah pada jasad mayat itu, badan orang. Maka hak dia, kau hilangkan haram. Bau mulut puasa, mulut kita, badan kita, kau hilangkan makruh. Hak kau sendiri. Kau nak hilangkan suka hati kau lah.
Begitu hak kita sendiri kita nak hilangkan, maka tidak sampai haram. Tak sampai haram. Di sini diketahui kalau bulan puasa kita hilangkan bau mulut orang, hukumnya haram. Kerja bulan puasa ambil siwak, buka, aku siwakkan kau. Aku siwakkan kau. Aku siwakkan kau. Hukumnya haram menghilangkan bau mulut orang, menghilangkan bau mulut orang. Ada tak orang hilangkan bau mulut orang? Banyak. Umpamanya bos-bos yang kerja di hotel ke, bahagian cashier ke, bahagian apa ke, bahagian receptionist ke, bahagian apa itu inquiry desk ke, orang nak bertanya semua tu ya. Maka dia pesankan, mulut awak bulan puasa jangan mesti rajin berus gigi ya. Kalau saya dekat awak bawa mulut awak saja, kena potong gaji. Umpamanya terpaksa staf dia suruh berus gigi bulan puasa. Itu termasuk dah menghilangkan bau mulut orang. Begitu ya. Baik. Bulan puasa kita bersiwak, bersugi, hukumnya makruh, ada batasnya, ada bicaranya. Tidak makruh secara mutlak. Dia punya garis pandunya ialah zuhur. Tidak mesti zuhur, tapi itu sebagai guideline saja. Garis pandunya sebagai zuhur. Yang dibilang bau mulut orang berpuasa, bau mulut itu terbit biasanya lepas zuhur. Kalau bau mulut yang keluar sebelum zuhur, itu bukan bau mulut, itu bau perut, bau makanan. Sahur tadi makan apa? Makan jengkol, makan petai, makan apa sajalah, makan asam pedas ke, makan kuah apa, kari ayam ke, apa pun pokoknya. Jadi bau mulut yang keluar sebelum zuhur, itulah masih kira bau makanan yang dicerna dalam perut kita, keluar hawanya naik, itu bau mulut tu bau makanan sebetulnya. Tapi bau mulut yang keluar selepas zuhur ialah biasanya itulah bau mulut lantaran perut sudah kosong, itulah bau mulut berpuasa. Stomaknya, perutnya sudah kecut, usus-ususnya kering, mulutnya kering, maka bau mulut itu yang kiranya bau mulut orang berpuasa. Bau mulut orang berpuasa. Maka selepas zuhur menghilangkan bau mulut itu hukumnya adalah makruh, ya, adalah makruh. Itulah bau mulut puasa terbitnya lepas zuhur. Sebelum zuhur biasanya bau mulut lantaran makanan. Bau mulut lantaran makanan. Maka di sini difahami bahawasanya kalau orang bau mulutnya lepas zuhur pun bukan bau mulut lantaran puasa, lantaran makanan, sebab dia sahur makannya semangat. Dah lah banyak semuanya benda berbau-bau. Perkasam, cencaluk, budu, Allah, Melaka, Kelantan, semuanya dia jadikan satu. Cencaluk, perkasam, buduk, plus dengan petai, dengan jengkol. Jengkol tu apa? Jering. Plus dengan apa? Sambal tempoyak sekali. Semangat. Semuanya yang bau-bau. Sampai dah pukul 3 petang masih bau. Itu bukan bau mulut. Itu bau makanan yang kau makan yang berbau sebelum masa kita kau sahur itu. Maka menghilangkannya walau lepas zuhur sekalipun tidak makruh. Tidak makruh. Itu bukan hilangkan bau mulut puasa. Itu hilangkan bau mulut lantaran makanan itu tadi. Termasuklah orang yang kalau tidur. Lepas zuhur dia tidur. Bau mulutnya bangkit daripada tidur pukul 3 ke pukul 4. Allah, baunya semangat. Itu bau mulut puasa ke bau mulut tidur? Bau mulut tidur. Maka hilangkannya tak makruh. Hilangkannya tak makruh. Maka bila hilangkannya agak-agak. Jangan hilangkan totally. Takut terhilang bau mulut puasa sekalipun. Di sini difahami juga bahawasanya bau mulut yang sudah terbit pukul 10 pagi lantaran dia ni pulaknya tak sahur. Yang kawan tadi pulaknya sahurnya banyak macam-macam bukan-bukan. Yang ni pula tak sahur. Tengah malam lepas pukul 12, lepas pukul 1, lepas tengah malam dia minum air, setakat minum air saja, tak makan apa-apa. Perutnya sudah kosong semalam-malaman. Pagi pukul 10, pukul 11, bau mulut puasa sudah keluar. Dan bukan buang mulut makan. Sebab dia memang perut dia tak ada makan. Memang tak ada makan. Maka bagi orang ni, pukul 10, pukul 11, dah makruh dia hilangkan bau mulut itu. Jadi yang ada, tidak makruh menghilangkannya walaupun lepas zuhur. Yang ada sudah makruh walaupun menghilangkannya sebelum zuhur. Baik. Kemudian lepas zuhur tadi kita bilang hilangkan bau mulut makruh. Maksud hilangkan bau mulut, betul-betul hilangkan bau mulut disental dengan berus gigi, ya. Apatah lagi kalau pakai Colgate, lagi begitu. Di sini ada hukum siwak. Siwak ini dia menghilangkan bau mulut tetapi tidaklah begitu menghilangkan sangat. Kalau dalam mazhab Syafi'i kita, lepas bang zuhur saja penghabisan kita boleh pakai siwak dalam bulan Ramadan ialah apa? Sembahyang duha. Bang zuhur, qabliyah zuhur aja dah bang zuhur namanya.
dah tak boleh pakai. Qabliyah zuhur dah tak boleh pakai, apalagi fardu zuhur, ba'da zuhur sampailah maghrib. Tapi kalau apa yang diperpegangi oleh Imam Nawawi mazhab kita Syafi'i ya. Imam Nawawi mazhab kita Syafi'i 800 tahun dahulu lebih kurang ya. Imam Nawawi 700 tahun lebih yang lalu, hampir 780 tahun yang lalu Imam Nawawi muktamad dalam mazhab kita Syafi'i. Imam Nawawi kita itulah diperpegangi juga pada ulama-ulama Hadramaut, iaitu apa? Siwak tetap sunat. Walau sebelum maghrib sekalipun. Kenapa? Siwak ada sunat tersendiri, ada pahala tersendiri, iaitu apa? Fadilatnya besar. Mengingatkan apa? Syahadat, meringankan sakaratul maut. Lagi apa? Siwak ini membuat Allah redha. Dengan siwak lebih daripada pahalanya 70 kali ganda berbanding dengan tak pakai siwak. Dan Nabi tak ada sebut puasa tak ada puasa. Dan siwak tidaklah begitu menghilangkan bau mulut sebagaimana berus gigi. Jadi Imam Nawawi bilang pakai, jangan sampai disental betul-betul, sikit untuk menghasilkan fadilat tetapi tak sampai menghilangkan bau mulut. Maka kalau Imam Nawawi mengatakan pakai walaupun lepas zuhur, walaupun lepas asar, walaupun sebelum maghrib. Jadi kalau kita sembahyang asar, nak pakai siwak tak? Pakai siwak. Nak sembahyang mayat pukul 7 sebelum maghrib. Maghrib pukul 7.10. Pukul 7 betul jenazah datang, kita nak sembahyang. Nak pakai siwak tak? Siwak juga. Tapi jangan disental sungguh-sungguh sampai hilang bau mulutnya. Tidak ya. Begitu. Itu semua perkara-perkara hubung kait dengan siwak dan hilangkan bau mulut dalam bulan puasa ya. Bau mulut orang berpuasa tu lebih afdal. Allah Taala begitu punya pemurah dalam bulan puasa, sampai bau mulut pun ada nilainya. Bau mulut. Kalau dah bau mulut ada nilainya, apalagi kau punya sebutan subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kalau bau mulut pun sudah ada nilainya, apatah lagi kita punya bacaan Al-Quran. Kalau bau mulut pun sudah nilainya, apatah lagi kita punya diam saja ya. Begitu Allah Ta'ala punya pemurah. Baik. La ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udhu bika minan nar. Ashhadu an la ilaha illallah astaghfirullah. Nas'alukal jannata wa na'udzu bika minan nar. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim.